Okay, assalamualaikum. We have arrived. We have arrived at Hudaybiyah. Ya masih nak buat umrah tak? Ya? Nanti buat ihram tak? Oh tidak ya, terlupa ya. Tak boleh buat lagi. Terlupa tadi. Ha, semalam. Jadi orang Melayu kita, Syarikat Bumi Putera kita, Kak Besha tuan-tuan berkenal kami dengan Ikhwan, Restoran Ikhwan, Kepi Ikhwan, Hidup di Ladang. Di sini, tujuan saya datang ke sini, bagi tuan-tuan suruh dia memahami, ingin mengajak kami di sini, sama-sama kita, ayat di kehidupan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikumpulkan haiwan-haiwan tersengah Rasulullah ini. Ada aktiviti-aktiviti yang disediakan. Tuan-tuan ambil pengalaman ni kuda, tuan-tuan ambil pengalaman ni muta, tuan-tuan ambil pengalaman bagi makan haiwan-haiwan tersengah Rasulullah. Kami sediakan packaging-packaging rumput. Tuan-tuan ambil pengalaman juga sudah memanah di belakang sana. Semua aktiviti-aktiviti ni kami tak nak mengajak sama-sama kita hadir. Kalau tuan-tuan ambil semangat, Jadi siapa yang ambil alam, ada kalau macam setengah kawan-kawan kita di Malaysia tu yang biasa endurance, kadang naik sini kita ada buat sewa kuda di padang pasir awan. Jadi kat bawah ni kita buat surau, ni surau terbuka lah ni, empat orang datang, main boleh main sunat kat sini. Tanda semua ada lah sini. Bawah tu kita ada makan-makan di Malaysia, ni kita ada mini mall, ada jual souvenir. Nak naik unta, nak naik kuda semua boleh lah, ni dalam kopi yang ada laksa, ada mie kari, ada kopi. Oh, okay. Alright. Orang yang cek makanan, Pak. Lagi Pak makanan. Kenapa? Ada makanan, Pak. Dia nak makan lah. Cantik untanya. Very pretty. Hey, nenek. Okay, siapa lagi? Siapa nak juga? Kenderaan yang boleh pakai ada James tu. Okay. Insya-Allah boleh tu jadi ni ah. Bagi tahu Cik Mizia tu. Buat standby situ ya. Ha. Okey, okay, sure. Okey. Hudaybiyah, wadi berkat Datuk Ibu Hudaybiyah. Ha. Dapat sampai di farm ini. Kumpulan GISBH Ikhwan. Gawat eh. Pertama kali, first time naik unta. Ya, so, nanti balik naik kangaroo. Zai, this one's for you. Alright.